Kotak kitar semula akan diedar Kerajaan Negeri Kedah di Semut Gensi dan Jabatan Kerajaan bagi menggalakkan orang ramai mengasingkan bahan yang boleh dikitar semula. Buat permulaan, kotak berkenaan akan ditempatkan di Wisma Darul Aman Alusta sebelum diperluas ke lokasi lain. Jelas pengerusi jawatankuasa pelancongan Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Tan Kok Yu, jumlah kutipan sisa pepejal di Kedah mencecah 1,700 tan metrik sehari. Daripada jumlah itu, hanya 12% merupakan barangan kitar semula yang diasingkan, sedangkan jumlah sebenar barangan yang boleh dikitar semula ialah sekitar 23%. Kami menjaga alam sekitar kita dan juga untuk mengurangkan ni ketandusan kita biar sumber alam semula jadi. Baik, bersama-sama kita untuk menjaga kawasan kita yang bersih, maka kita cuba kurangkan sampah tapi tambahkan lagi untuk kita semula sampah sarap yang ada. Dan ini termasuk juga sisa makanan. Jika boleh kurangkan pembajaran dari segi makanan, tapi tambahkan kita semula. Kok Yu menyerahkan kotak kitar semula dan bubur lambuk di pekarangan Dewan Seri Negeri Wisma Darul Aman.